Sementara itu, jurucakap tentera Israel Daniel Hagari berkata serangan lebih 300 drone dan peluru berpandu Iran ke atas Israel gagal. אמש איראן פתחה במתקפה נגד ישראל ושיגרה יותר מ-300 איומים מסוגים שונים. האיום האיראני פגש את העליונות האווירית והטכנולוגית של צה"ל בשילוב קואליציה לוחמת חזקה שיחד ירתו את רובם המכריע של האיומים. ירתנו 99% מהאיומים ששוגרו לשטח מדינת ישראל. Sebelum ini, Iran berulang kali menyatakan akan membalas dendam terhadap Israel atas serangan rejim itu ke atas konsulatnya di Damaskus, Syria 1 April lalu. Dan Washington juga tahu serangan Tehran itu akan berlaku dan telah memberi amaran beberapa hari sebelum ini.